Saya ingin memaklumkan bahwa Yang Amat Berhormat Perdana Menteri telah bersetuju untuk meneruskan bantuan prihatin elektrik tambahan kepada semua pengguna elektrik dalam kategori domestik di Semenanjung bagi mengurangkan beban mereka ekoran peningkatan bil elektrik yang dialami sepanjang tempoh pelaksanaan PKP. Jumlah pengguna elektrik yang akan mendapat manfaat ialah seramai 7.66 juta pengguna. Daripada jumlah tersebut, seramai 4 juta atau 52.2% pengguna domestik dengan bil elektrik sebulan sebanyak RM77 ke bawah atau penggunaan elektrik 300 kWh ke bawah akan menikmati bekalan elektrik secara percuma bagi bulan April, Mei dan Jun 2020. Pengguna domestik yang menggunakan elektrik melebihi 300 kWh pula akan menerima potongan elektrik sebanyak RM231 iaitu RM77 sebulan untuk bulan April, Mei dan Jun. Bantuan ini merupakan tambahan kepada diskaun bil elektrik di bawah bantuan prihatin elektrik yang telah dilaksanakan sejak 1 April 2020 dan akan disalurkan melalui bil elektrik bulan Julai 2020. Sekiranya pengguna dengan penggunaan sebulan sebanyak 300 kWh ke bawah telah membuat bayaran bil bagi bulan April, Mei dan Jun, bayaran tersebut akan dikreditkan semula ke dalam bil bulan Julai 2020. Bagi pengguna dengan penggunaan elektrik 300 kWh ke atas akan menerima potongan bil sehingga RM231 untuk tempoh 3 bulan tersebut di dalam bil bulan Julai 2020. Kajian yang dibuat oleh Suruhanjaya Tenaga mendapati sebahagian besar pengguna elektrik yang terkesan semasa PKP ialah pengguna dalam blok tarif 301 hingga 600 kWh dengan kadar tarif 51.6 sen. Kumpulan ini sebenarnya telah terkeluar daripada blok tarif tersebut disebabkan penggunaan elektrik yang lebih tinggi semasa tempoh PKP. Mereka telah memasuki blok tarif seterusnya dengan kadar 54.6 sen yang menyebabkan bil elektrik melonjak naik sekaligus mengalami pengurangan diskaun daripada 15% kepada 20%. Bagi membantu pengguna yang termasuk dalam kategori tersebut, kerajaan telah memperkenalkan diskaun tambahan dengan pengguna elektrik dalam blok tarif di antara 601 hingga 900 kWh dengan bil elektrik di antara RM232.35 hingga RM395.60. Mereka akan menikmati diskaun tambahan 8% menjadi 10% sebulan bagi bil elektrik bulan April hingga September berbanding hanya 2% yang dinikmati sejak April 2020. Keseluruhan kos bantuan prihatin elektrik tambahan ini adalah sebanyak RM942 juta ringgit. Dengan pelaksanaan bantuan ini, diskaun yang diberikan kepada pengguna bagi tempoh 1 April hingga 30 September 2020 akan meningkat kepada RM2.2 bilion. Saya juga sebut bahawa dana bantuan prihatin elektrik ini dibiayai oleh kerajaan menerusi kumpulan wang industri elektrik Kementerian Keuangan dan juga Tenaga Nasional Berhad. Dalam pada itu, sukacita saya mengumumkan TNB bersetuju
untuk menghentikan aktiviti pemotongan elektrik sehingga 30 September 2020. Justru, pengguna tidak perlu risau bahawa bekalan elektrik tidak akan dipotong sekiranya mereka menghadapi kesukaran dalam memenuhi komitmen kewangan mereka. Saya juga ingin nyatakan bahawa segala tata cara pengiraan TNB adalah teratur dan telah pun diluluskan oleh Suruhanjaya Tenaga.